Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudara-saudari, sahabat-sahabat yang saya kasih sekalian, alhamdulillah. Segala puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah merezekikan kita banyak kesempatan dan peluang di dalam bulan Ramadan, dan kita pun sudah berada di hari-hari yang terakhir, barangkali beberapa jam yang terakhir sebelum bulan dicerap dan dibuat pengumuman sama ada kita akan berpuasa lagi sehari ataupun kita bakal menyambut Hari Raya Aidilfitri keesokan nanti, insya-Allah. Jadi hari ini dalam episod yang penghujung ini, sebelum ada satu lagi penutup insya-Allah, kita nak lihat satu konsep ataupun satu golongan yang Allah Subhanahu Wa Taala ulang paling banyak di dalam Al-Quran. Lebih banyak kali berbanding karakter-karakter dan golongan-golongan yang kita dah bincangkan dalam episod-episod sebelum ni. Yang bertakwa, yang sabar, yang tawakal, yang mutatahhirin, yang sentiasa membersihkan diri mereka, tidak berputus asa. Banyak kita dah cerita, dan hari ini kita nak lihat satu golongan ataupun satu konsep ataupun karakter yang Allah Subhanahu Wa Taala ulang paling banyak di dalam Al-Quran. Allah kata, innallaha yuhibbul muhsinin. Sesungguhnya Allah Subhanahu Wa Taala sayang kepada orang-orang yang muhsin. Jadi muhsin ini jamak, plural. Muhsin itu singular. Jadi apa maksud muhsin ni? Muhsin daripada akar kata ahsana ataupun ihsana, yang membawa erti terbaik, cemerlang, yang sentiasa berusaha ke tahap maksimum, melakukan amal-amal soleh pada tahap yang tertinggi. Dan kalau kita lihat satu hadis yang cukup popular, hadis yang terpenting dalam kita memahami asas agama ini, yang mana diceritakan, diriwayatkan daripada Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu. Kita pasti pernah dengar hadis ni. Kalau siapa pernah baca hadis 40 Imam An-Nawawi pasti akan jumpa, di mana Jibril alaihissalam telah datang kepada Nabi SAW, dan para sahabat sedang duduk di sekeliling mereka melihat Jibril alaihissalam datang dan duduk lutut bertemu lutut. Kemudian bertanya tentang Islam, tentang iman, dan kemudian bertanya tentang ihsan. Ihsan ini, kecemerlangan ini, ketika ditanya Nabi SAW jawab apa? Nabi kata, an ta'budallaha ka'annaka tarah, fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Engkau menyembah Allah dalam keadaan seolah-olah engkau melihatnya. Jika engkau tak dapat melihatnya, maka demi sesungguhnya dia melihat kamu, melihatmu. Ini hadis riwayat Imam Bukhari dan Muslim. Dan Allah SWT juga sebut dalam surah An-Nahl, innallaha ma'al ladhina taqaw wal ladhina hum muhsinun. Sesungguhnya Allah bersama dengan orang-orang yang bertakwa dan orang-orang yang muhsin. Para ulama menyebut bahawa takwa adalah anak tangga menuju kepada menjadi orang yang muhsin. Takwa ni kita menghindar, kita tahan diri kita daripada terpijak ataupun terlanggar duri-duri haram, yang mana duri-duri itu penuh di sekitar perjalanan kita menuju Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kita menjalani jalan tersebut dengan penuh hati-hati untuk mengelakkan kita terkena duri haram. Dan ihsan adalah orang yang sudah berjaya melepasi duri-duri itu dan berada semakin baik, semakin cemerlang dan semakin luar biasa kedudukannya, sehingga dia seolah-olah melihat Allah Subhanahu Wa Taala ketika dia melakukan amal salihnya. Ataupun Nabi sebut terlebih dahulu, seakan-akan dia beribadah tu dalam keadaan dia dapat melihat Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kalau dia tidak dapat melihat, kemudian dia tahu, dia yakin, dia convictionnya jelas bahawa Allah Subhanahu Wa Taala melihatnya. Dan ihsan ini jauh lebih tinggi kedudukannya daripada adil. Kerana ihsan ini, kalau adil, kita mengambil apa yang menjadi hak kita dan kita memberikan apa yang menjadi hak orang lain, meletakkan sesuatu pada tempatnya. Tapi ihsan ini lebih tinggi, kerana ihsan mengambil lebih sedikit daripada apa yang menjadi hak kita dan memberi lebih daripada apa yang selayaknya orang lain terima. Sebab tu bila kita berurusan dengan ibu dan ayah, Allah Subhanahu Wa Taala tidak menggunakan istilah berlaku adil kepada ibu dan ayah, tapi Allah kata wabil walidaini ihsana. Dengan ibu dan ayah kamu bersifat ihsan, lebih tinggi kedudukan dan tingkah lakunya daripada sifat ataupun karakter seorang yang adil. Dan kalau kita lihat konteks ayat surah Al-Baqarah, surah nombor 2 ayat 195, di mana Allah sebut tentang Allah sayang kepada orang-orang yang muhsin ini. Allah kata wa anfiqu fi sabilillah
infaklah kamu di jalan Allah, wala tulqu biaidikum ila tahlukah. Jangan masukkan, campakkan dengan tangan kamu ke dalam kebinasaan. Wa ahsinu, dan berbuatlah secara yang paling baik. Innallaha yuhibbul muhsinin, dan Allah Subhanahu wa taala sayang kepada orang-orang yang melakukan amal sebaik-baiknya pada tahap yang cemerlang, pada tahap yang terbaik. Jadi konteks ayat ini penting dalam suasana kita menjalani Ramadan, khususnya dalam tahun ini. Dan di Malaysia kita lihat ada pelbagai isu yang timbul, dan ada bibit-bibit yang boleh mencampakkan masyarakat kita ke dalam kebinasaan, perpecahan, api permusuhan, benci-membenci, dan seterusnya kepada kebinasaan-kebinasaan yang lebih besar malapetakanya. Di sini Allah pesan, infakkan. Konteksnya dalam ayat Al-Baqarah ini, sebelum tu bercerita tentang ayat-ayat perang dan ayat-ayat qisas. Kemudian Allah kata, kuatkan kedudukan kamu, infakkan harta di jalan Allah, dan jangan kamu masukkan diri kamu dalam kebinasaan disebabkan kamu tidak berinfak. Satu konteksnya adalah apabila kita bakhil, kita menyebabkan kita hidup dalam kebinasaan. Konteks yang kedua adalah jangan lakukan apa-apa yang boleh mencetuskan pertumpahan darah, perbalahan, permusuhan dan peperangan, kerana itu akan membawa kamu dalam kebinasaan. Rosaknya sebuah negara yang aman damai, terputusnya mata pencarian, banyaknya darah yang tumpah, dan itu semua Allah SWT pesan, wa ahsinu, buatlah dengan sebaik mungkin, jangan sembrono, jangan sewenang-wenangnya kamu bersikap sehingga keadaan yang dahulunya aman, makmur, harmoni, rosak menjadi binasa dan menjadi malapetaka. Dan kalau kita ambil satu watak yang kita boleh lihat sebagai watak yang muhsin, tentunya kisah Nabi Yusuf AS sangat dekat dan sangat popular dalam kalangan kita. Dan kalau kita lihat, bahkan Allah SWT cerita kisah Nabi Yusuf AS ni one go, daripada awal sampai habis dalam surah Yusuf, surah yang ke-12. Dan ada satu babak dalam penjara ketika Nabi Yusuf telah memilih untuk lebih rela masuk ke penjara daripada menerima dan melakukan perkara yang digoda oleh isteri sang penguasa. Apabila Allah SWT cerita dalam ayat yang ke-36, maka dan masuklah bersama-samanya ke dalam penjara dua orang khadam raja, wa dakhala ma'ahu sijna fatayan, dua orang muda, dan salah seorang di antaranya berkata kepada Yusuf, sesungguhnya aku bermimpi melihat diriku memerah anggur, dan berkata pula seorang lagi, sesungguhnya aku bermimpi melihat diriku menjunjung roti di atas kepalaku dan sebahagiannya dimakan oleh burung. Dan apabila mereka nak tanya kepada Nabi Yusuf AS, mereka kata apa? Nabbi'na bita'wili, boleh tak bagi tafsiran kepada mimpi kami? Kemudian mereka kata apa? Inna naraka minal muhsinin, dan kami lihat engkau ni daripada kalangan orang-orang yang excellent, yang cemerlang. Maka karakter Nabi Yusuf AS dalam Quran ni, Allah start ceritanya dengan pengkhianatan adik-beradik, dan Allah sebut satu benda yang sangat subtle pada ayat yang ke-20. Allah kata apa? Ketika Nabi Yusuf telah dikutip daripada telaga yang telah dicampakkan oleh abang-abangnya, Allah kata, wa sharauhu bi thamanin bakhsin darahima ma'dudatin wa kanu fihi minaz zahidin, dan mereka menjualnya dengan harga yang murah, iaitu beberapa dirham sahaja bilangannya, darahima ma'dudah, dan mereka adalah orang-orang yang tidak menghargainya ataupun tidak meletakkan value kepada Yusuf alaihissalam. Dan di sini, bila nak jadi orang baik ni, kita kena set expectation kita jelas. Bila kita jadi orang yang excellent, cemerlang, buat baik dalam kalangan masyarakat, tidak semestinya dan tidak selalunya disanjung dan disayangi orang ramai dan terus dipuja. Kadang-kadang kita buat, kita tidak dihargai. Bahkan dalam kisah Nabi Yusuf ni, bakal orang yang menyelamatkan jutaan umat daripada kelaparan sewaktu kemarau, seorang Nabi Allah yang keturunannya paling mulia, anak kepada Nabi, anak kepada Nabi, anak kepada Nabi, Khalilullah, cicit Ibrahim alaihissalam, tapi dia telah dijual dengan harga yang murah. Demikian kita bila nak jadi orang yang muhsin seperti Yusuf alaihissalam, jangan ambil hati sangat kalau orang tak nilai kita, tak value kita, tak validate kita, dan tak letakkan diri kita pada pentas-pentas dan podium-podium yang kita sangka kita layak.
Tapi yang kita kena fokus adalah kita nak jadi muhsin, nak tergolong dalam kalangan muhsinin. Kerana itu kita nak dapatkan kasih sayang Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau kita dapat apa-apa daripada bahagian dunia, itu bonus. Tapi jangan kita letakkan expectation itu terhadap manusia. Kerana Nabi Yusuf AS, kalau kita lihat perjalanan hidupnya daripada kecil sampai dia diangkat ke singgasana, manusia tidak menghargainya. Bahkan ketika dia mungkin sudah kecewa setelah dicampakkan ke dalam pergi, dijual dengan harga murah, dijual di pasar hamba, dibeli jadikan pembantu, digoda kalau dia dah give up dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Dia kalau lihat dalam situasi ayat 23 dalam surah Yusuf, isteri sang penguasa tu dah kunci dah pintu, wa ghallaqatil abwab. Dah tak ada siapa akan tahu, tak ada CCTV, tak ada polis, tak ada SB, tak ada siapa akan tahu kalau mereka melakukan hubungan tersebut. Wa qalat haytalak. Allahu Akbar. Dan dia melakukan satu hal. Saya mendengar kisah ini beberapa tahun dulu daripada Dr. Siddiq Fadil rahimahullah yang sudah meninggal dunia, seorang ilmuwan, pengkaji sejarah Melayu, ilmu-ilmu Islam dan juga tafsir maudhu'inya cukup popular. Dan dia kata hai talak itu tak dapat diterjemahkan dengan mudah kerana itu adalah godaan pada kemuncak tertinggi, dan mana-mana lelaki boleh tergelincir, apalagi dalam situasi yang tertutup seperti itu. Dan Nabi Yusuf kata apa pada ketika dia mempunyai semua kesempatan melakukan maksiat, dia kata apa? Qala ma'adzallah, aku berlindung kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Rabbi ahsana mathwaya. Digunakan perkataan ahsana tadi. Tuhan aku sangat baik kepada aku. Innahu la yuflihudz zalimun. Allah Subhanahu Wa Taala tidak akan menolong, tidak memberikan kemenangan, kejayaan kepada orang-orang yang melakukan kezaliman, ataupun orang-orang zalim tidak akan berjaya, kata Nabi Yusuf AS. So kita belajar daripada Yusuf AS. Tak dilihat orang, tak dipandang siapa pun, dia masih ingat Tuhan sangat baik kepada aku. Dan sebagian ulama kata inilah contoh ihsan, seolah-olah dia melihat Allah Subhanahu Wa Taala dalam keadaan tak ada siapa pun yang dapat melihat. Dan kalaupun dia tidak dapat melihat Allah, dia yakin pada ketika itu Allah melihat dan berbuat baik kepada dia. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala bantu kita untuk faham dan menjalani kehidupan kita sebagai seorang yang muhsin. Dan di hujung cerita kisah Nabi Yusuf ini, tentu tak adil lah untuk kita cerita dalam beberapa minit, sedangkan kisahnya berdemikian panjang dan 100 lebih ayat cerita. Satu kisah ahsanal qasas, sebaik-baik story ni kan, sebaik-baik cerita. Di hujung tu dia kata inna rabbi latifun lima yasha. Sungguh Tuhan aku ni sangat halus, sangat baik kepada siapa yang dikehendaki. Innahu huwal alimul hakim. Dan dia Tuhan yang mengetahui, maha mengetahui dan maha bijaksana. Jadi saya ingat saya nak tutup dengan satu ungkapan ataupun petikan yang saya ambil daripada buku Profesor Dr. Hamka. Tajuk bukunya Pribadi Hebat, yang ditulis pada tahun 1950. Profesor Dr. Hamka kata dan pesan ini untuk kita semua. Kadang-kadang kita hidup di dunia yang kita nak sangat validation orang, nak sangat jadi perhatian orang, sampai kita lakukan perkara yang kadang-kadang awalnya kita tunjukkan keihsanan kita tu, kebaikan kita, tapi kemudian Allah singkap apa yang tertutup sehingga nampak buruk dan aib-aib kita semua. Dan kita malah bila orang tegur, kita jadi delusional, kita dah tak nampak dah mana buruk diri kita, malah kita sangka kita yang sentiasa betul. Profesor Hamka kata di depan dan di belakang, di luar dan di dalam, lahir dan batin, orang yang ikhlas sama sahaja. Sangat besar pengaruh ikhlas bagi kemajuan hidup. Orang yang ikhlas tidak akan kekurangan tempat. Masyarakat akan tahu di mana dia diletakkan sehingga dia tidak perlu mengejar-ngejar lagi. Si pembohong, si pengkhianat, si pepat di luar, pancung di dalam tidak akan sampai ke hujung perjalanannya. Meskipun dia naik posisinya, pada suatu waktu dia harus turun dengan kemauannya atau tidak dengan kemauannya. Selama dia menduduki tempat yang bukan tempatnya, selama itu pula orang akan menontonnya seperti menonton badut. Dan hal itu hanya menunggu waktu saja. Meskipun dia pada mulanya memperoleh keuntungan, tetapi kerugian di belakang akan lebih merugikan lagi, kata Buya Hamka. Moga Allah SWT golongkan kita dalam kalangan orang-orang yang ihsan. Strive to be among the best dalam segenap aspek kehidupan. Assalamualaikum.